Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu majelis dengan Quran al-Fatihah. Ar-Rahman Suratul Mustaqim Suratul Al-An'am Ghairil Maghdubi 'alaihim. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena izinnya kita dapat melakukan salat subuh berjamaah dan seterusnya menjadi ketika terminasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Abu Abdullah Al-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal halal bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas wa man ittaqa syubhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa ma waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Ar-ra'i yar'a hawla al-umam bisyukri an yarta'a fihi ala wa inna likulli malakin hima ala wa inna himallahi harimuhu ala wa inna al-jasad ala wa inna fil jasad mudghatan mudghah idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu ada ayat hal. Artinya sesungguhnya yang halal itu nyata yang jelas dan yang haram itu nyata dan jelas. Di antara keduanya ada perkara yang sama tidak diketahui oleh kebanyakan manusia. Maka sesiapa yang memelihara dirinya daripada perkara-perkara yang sama, sesungguhnya dia telah memelihara agama dan kehormatannya. Sesiapa yang jatuh dalam perkara yang sama, maka dia akan tergelincir ke dalam perkara yang haram. Seperti seorang pengembala yang mengembala di sekeliling kawasan larangan, sangat hampir yang terbakar yang masuk ke dalamnya. Sesungguhnya bagi setiap raja ada kawasan larangannya. Larangan Allah dan semua perkara yang diharamkannya. Kamilah bahawa dalam badan manusia ada seketul daging. Sekiranya ia baik, maka baiklah keseluruhan badan. Sekiranya ia rosak, maka rosaklah sekaliannya. Ketahuilah ia ada hati. Ala wahyal qalb. Ketahuilah dia adalah. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Uraian para ulama sepakat ini berijma tentang agungnya kedudukan hadis ini dan mana pengajarannya. Hadis ini merupakan salah satu hadis yang digolongkan sebagai paksi Islam. Islam berpaksi hadis ini dan juga hadis al-a'malu binniyat. Al-a'malu binniyat artinya setiap amalan itu diiringi niat. Selain itu hadis min husnul Islam al-mar'i taquhu ma la yu'ni. Artinya antara keindahan Islam ialah seseorang adalah meninggalkan perkara yang tidak berkaitannya. Di antara keindahan Islam seseorang adalah meninggalkan perkara yang tidak berkaitan dengannya.
Abu Daud Al-Sakhtiyani rahimahullah berkata, Islam berpaksi pada 4 hadis, yaitu 3 hadis yang tersebut dan juga satu lagi hadis, la yu'minu ahadukum hatta yuhabba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ya, ini artinya tidak sempurna iman seseorang kepada kamu sehingga dia mengasihi saudaranya seperti mana dia mengasihi dirinya sendiri. Dikatakan juga termasuk hadis ini, izhad fi dunya yuhibbukallah wa zahad fi ma 'indan nas yuhibbukan nas. Artinya berzuhudlah di dunia ini, nescaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengasihi kamu. Zuhudlah juga pada perkara yang dimiliki oleh manusia, nescaya manusia akan mengasihi. Itulah berlima kepada uraian hadis ini, betapa tingginya kedudukan hadis ini di kalangan ulama. Kitab yang dirujuki ini, kitab yang disusun oleh Imam Ibn Al-Athar, yakni anak murid kanan Imam An-Nawawi. Jadi ada Imam Nawawi susun hadis tahun. Jadi syarah yang dibuat ini dan Imam Ibn Al-Athar, yakni anak murid kanan Imam An-Nawawi. Hebatnya hadis ini, para ulama berkata, sebab agungnya kedudukan hadis ini kerana Nabi Muhammad SAW mengingatkan agar menambah baik interaksi dalam urusan makanan, minuman, pakaian dan sebagainya. Semua itu mestilah halal. Tujuannya bagi memelihara agama dan maruah agar berhati-hati dari terjumus ke dalam perkara syubhat. Baginda juga menjelaskannya dengan memberikan contoh mengenai kawasan larangan, sehingga kemudian menjelaskan perkara yang sangat penting, yaitu memelihara hati. Rasulullah bersabda, ala wa inna fil jasad mudghatan. Ingatlah sesungguhnya dalam jasad terdapat seperti daging mudghah. Dan kala itu baginda selalu menjelaskan bahawa dengan baiknya hati seseorang, dia akan membaiki seluruh anggota tubuhnya lain. Sebaliknya apabila rosaknya hati, maka rosaklah anggota badan yang lain. Jadi hati disebut maknawi, bukan disebut fisikal. Ada juga terjemahan kalbun pada jantung. Jantung itu jadi usah, jantung elok yang lain. Pada jantung itu sakit. Biasa pada fisikal, tapi hati di sini hati maknawi. Jadi kalau dia rosak, maka anggota lain pun ikut rosak. Kalau dia baik, hati baik, maka yang akan jadi baik. Mata jadi baik, tangan jadi baik, jari jadi baik. Uraian 3 kategori urusan. Dalam hidupnya ada 3 kategori urusan. Sabda Rasulullah SAW, al-halal bayyinun wal haram bayyinun. Halal itu jelas, bagi jelas, halal itu jelas, dan juga haram itu jelas. Dan jadi kita tak adalah itu rasa penyakit hati. Dua-dua itu jelas, haram itu jelas, yang halal itu jelas. Maknanya ialah sesuatu perkara itu terbagi pada 3 bahagian. Satu perkara itu terbagi pada 3. Yang pertama,
Yang pertama, halal yang jelas lagi nyata dan tidak tersembunyi kehalalannya, seperti roti, buah-buahan, minyak, madu, margarin, susu, dan telur bagi haiwan yang dimakan dagingnya, serta berbagai makanan yang lain. Demikian juga percakapan. Ini halal, cakap baik, pengingatan, pergerakan, dan tingkah laku yang lain. Ia halal secara jelas bagi terang yang tidak ada keraguan tentang kehalalan. Jadi halal jelas. Yang kedua, haram yang jelas. Haram yang seperti khinzir, bangkai, air kucing, dan darah kandungan. Demikian juga perbuatan zina, berdusta, mengumpat. Sepatutnya mengumpat bukan kategori sama, jelas. Mengumpat kategori haram yang jelas. Mengadu domba. Maknanya ucapan kita itu tujuannya supaya menimbulkan permusuhan. Itu mengadu domba. Melihat wanita ajnabi jelas, tapi kita jadi tak jelas. Sepatutnya jelas melihat wanita ajnabi dan seumpama dengan. Jadi yang banyak dalam tadi pun kita ni banyak benda-benda haram, dia pun tergelincir. Benda jelas, tapi nafsu kolah dia tak apa. Dia jadi benda sama, kalau benda jelas. Nyakit kita benda mana ada riwayat mengatakan akan sampai satu ketika yang mana yang haram itu dipandang halal, yang halal itu dipandang haram. Jadi kita balik penyakit itu dia panggil penyakit normalisasi, penyakit istilah sekarang normalisasi. Sebab hari-hari kita buat, jadi dia jadi benda itu benda okey. Asalnya benda itu okey, asalnya haram. Semua bahawa tak apa, jadi tak apa. Jadi halal jelas, haram jelas. Yang ketiga ni ulama-ulama tahu ni, wajib tahu. Kategori muntasyabih. Kita orang-orang telah tersusun, telah ini halal haram. Jadi kalau nak jaga peribadi kita, tak bagi tergelincir seperti mana perumpamaan yang Nabi sebut tu, maka kita pun menjauhi perkara yang mutasyabihat. Maknanya sesuatu yang jelas halal dan tidak jelas haram. Oleh itu ramai orang yang tidak dapat mengenal pasti dan mengetahui hukumnya. Ada beberapa ulama mereka mengetahui hukumnya berdasarkan nas, qiyas, istishab atau dengan kaedah kaedah. Ulama dia boleh kenal. Ini yang sama. Apabila timbul perasaan sanksi tentang suatu perkara antara halal dan haram, serta tiada nas tentangnya dan tiada ijma', maka para ulama mustahil perlu beristihad dalam perkara ini. Mereka perlu menetapkan dengan salah satu hukum halal atau haram berdasarkan dalil syarak. Apabila telah ditetapkan berdasarkan dalil syarak, maka jadilah dia halal. Kadang-kadang dalil yang tidak dapat memutuskan hukum secara nyata, maka orang yang awam akan meninggalkan perkara tersebut. Perkara ini termasuk dalam sabda Nabi. Jadi ulama mustahil dia ulama hukum, maka dia bilang ya ini halal, kira. Tapi ada juga yang masih lagi tidak jelas. Jadi sikapnya orang yang awam dia menjauhi benda-benda yang tidak jelas. Itu dia punya keadaan dia tidak jelas semua tahu. Maka minum, perbuatan, percakapan, apa saja halal
jelas, haram jelas. Yang kita tahu pasti, maka kita berjaya. Kalau kita berinteraksi atau bermuamalah dalam kehidupan kita sebagai seorang yang ikhlas beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kepada ajarannya. Jadi dalam kategori dalil tidak memutuskan hukum secara nyata, maka orang yang walau akan meninggalkan perkara tersebut. Perkara itu termasuk yang sabda Rasulullah, wa man taqasyubahati faqad istabara'a li dinihi wa 'ardihi. Sesiapa yang memelihara dirinya daripada segala kesamaran, sesungguhnya dia telah memelihara agama dan kehormatannya. Dan tidak sampai kami dia hebat semua. Jaga maruh agama dia. Jaga agama dan jaga kehormatan dirinya, maka dia pun menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang sama. Tapi realitinya kalau kita boleh jaga dua benda ni, kira hebat semua zaman. Jadi yang halal jelas, yang haram jelas. Dua-dua ni memang kita jelas dan haram tertinggal sama sekali. Yang halal keluar. Pilihlah yang halal, nak buat dan buat. Jadi pilihlah dahsyat hari ini. Sebab itu kita nak belajar sebelum kita dari sana. Ini nak itu mengaji pun kita berdoa supaya kita ini dapat perlindungan Allah Ta'ala daripada segala macam jenis kekerasan. Minta perlindungan empat perkara. Perlindungan pada azab kubur, perlindungan pada azab neraka, perlindungan daripada fitnah. Fitnah itu fitnah yang boleh rosak agama, rosak iman. Dan juga fitnah daripada Dajjal. Minta perlindungan Allah Ta'ala, minta perlindungan dengan Islam. Sekiranya ini tidak jelas bagi seorang mujtahid dalam perkara yang sama, maka adakah dihukumkan halal atau haram maupun tawakuf tidak menyatakan bagian. Dalam isu ini terdapat tiga perkara, al-qadiyat dan juga ulama lain. Rahimahumullah ada yang menjelaskan, ada menjelaskan. Secara zahirnya ia merupakan perkara yang dikeluarkan daripada khilaf yang dinyatakan dalam perkara-perkara yang belum datang hukum syarak. Dalam perkara ini terdapat empat pendapat. Pertama, pendapat yang paling sahih, sesungguhnya ia tidak dihukum sebagai halal, haram, harus dan sebagainya. Kerana hukum taklif di sisi para ulama tidak boleh ditetapkan melainkan berdasarkan syarat. Yang kedua, hukumnya haram. Yang ketiga, hukumnya harus. Yang keempat, tawakuf tidak menyatakan berdasarkan. Tidak menyatakan berdasarkan. Ini dalam kes-kes yang mana seorang mustahid tidak jelas menyelesaikan satu perkara yang sama, maka ada empat hukum. Wallahu a'lam. Sabda Rasulullah SAW, faqad istabara al-dini wa 'abdihi, terpeliharalah agamanya daripada celaan syarak dan maruahnya terpelihara daripada percakapan manusia. Kemudian Nabi kata, dalam hadis itu Nabi sebut, inna likulli malakin hima ala wa inna hima Allahu maharimuh. Ketahuilah sesungguhnya bagi setiap raja ada kawasan larangannya, dan ketahuilah dan sesungguhnya larangan Allah tidak semua perkara jahat. Dan ketahuilah bahawasanya bagi setiap raja ada kawasan larangannya, dan sesungguhnya larangan Allah
Allah itu raja, Malikin Nas, raja manusia. Sesungguhnya larangan Allah yang semua perkara yang diharapkan. Itu Nabi perumpamaan. Raja ada tempat larangan, tak boleh masuk kawasan itu. Allah Ta'ala ada kawasan larangan. Kawasan larangan Allah Ta'ala adalah segala perkara yang diharapkan. Moga-moga kita dapat beramal ini. Diharap kawasan larangan Allah Ta'ala. Ada tempat-tempat itu ditunjukkan bahasa apa. Masuk kawasan ini kena tembok, meskipun warning. Jadi tempat warning larang Allah Ta'ala dan semua perkara-perkara yang diharapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi bagi setiap raja dan selainnya terdapat batasan larangan yang dilakukan daripada pencerobohan manusia dan dilarang mereka daripada memasukinya. Justru sesiapa yang memasukinya dia akan menerima hukuman. Sesiapa yang menjaga dirinya pasti tidak mendekati batasan larangan tersebut kerana khawatir termasuk atau terjerumus ke dalamnya. Dan jaga diri yang dekat kawasan larangan. Bahaya kepada nanti terima pahala, terima hukuman. Jadi bagi diri pada Nabi kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga mempunyai batasan larangannya, yaitu perkara-perkara yang haram seperti perbuatan membunuh, berzina, mencuri, menuduh zina, minum arak, berdusta, mengumpat, mengambil domba, mengambil harta dengan cara yang batil dan seumpamanya. Semua ini adalah larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semuanya larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu menjaga. Sesiapa yang memasuki kawasan larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan melakukan sesuatu maksiat, maka dia layak untuk menerima hukuman. Jadi tidak rasa gerung-gerung sana. Manusia digerung pada manusia, gerung pada raja, gerung pada penguasa. Sepatutnya kita ini jauh lebih gerung daripada raja sekalian raja yang mengagung, raja Rabbul Jalil, Rabb Subhanahu. Bagaimana yang kita lakukan, misalnya kami dengan dosa ini seperti ditimpul gunung, takutnya sebab dosa yang raja sekali mohon raja sederhana, jadi dia takut. Dosa kecil pun dia rasa macam gunung menimpa. Tapi dia kata orang-orang yang penyakit nifak, mereka ni anggap dosa ni seperti lalat hingga itu Allah mereka datang, Allah mereka datang. Dia kait dengan hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Sebab itulah nasihat Quran, nasihat Al-Syafi, nasihat Al-Khulafa Rasyidin yang paling utama ialah bertakwa kepada Allah Subhanahu. Bertakwa. Bertakwa ini dia sebelum masalah. Jadi nomor satu sekali di mana-mana nasihat bertakwa. Ketua doa nasihat supaya bertakwa. Kalau tidak ada takwa, dia amal, Watazawwadu fa inna khairal zadi taqwa. Berbekalah kamu dan sebaik-baik bekalan itu bekalan takwa. Dan juga tersami tujuh kata dia ittaqillah haitsu ma kunta. Takwa kat sini, takwa kat sini. Kalau dia kata ittaqillah haitsu ma kunta, bertakwalah kamu di mana saja kamu berada. Hadis
Sambung hadis seterusnya yang ada wa inna fi jasadil mudghatan idza salah jasad kullu wa idza fasada jasad kullu ala wa yaqulun. Maka masalah berkata disebut seorang syekh wa fasada dengan fathah huruf lam dan sin seorang fasada. Ada juga yang dibaca dhammah kedua-duanya sadiru fasidu sudah baca fathah ada dari fasih dan masuk. Al-mudghah ini maknanya potongan daging. Dinamakan demikian karena itu mampu dikunyah dalam mulut dan saiz yang kecil. Ulama bahasa berkata apa yang masukkan hati besar kecil itu apabila disebutkan dengan seluruh badan. Sedangkan kebaikan dan kerusakan jasad bergantung pada hati. Berdasarkan hal ini jelas dinyatakan seruan agar berusaha memperbaiki hati dan memeliharanya daripada sebarang kerusakan. Hal ini yang jelas seruan agar berusaha memperbaiki hati dan memeliharanya daripada sebarang kerusakan. Banyak ayat Quran yang menganjurkan kita bersih hati. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sesungguhnya beruntunglah orang yang menyucikan jiwa dan hatinya, dan sesungguhnya merugilah orang yang mengotori jiwa. Dan juga pada hari akhirat nanti orang yang beruntung adalah orang yang hatinya bersih. Pada dunia ini kita kena berusaha bersih hati. Calon jaga ibadah, zikir, baca Quran, sedekah, puasa dan kebaikan, sentiasa istighfar, sentiasa melakukan ibadah, semua sentiasa bertaubat. Semua itu jalan-jalan berusaha hati. Jadi bila balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah sebut yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Pada hari akhirat tidak ada guna makan harta tak guna, dan juga anak tidak ada anak tidak ada guna harta dan anak-anak kecuali yang berjumpa Allah dengan hati yang salim, hati yang bersih, hati yang yakin muda, hati yang beriman, hati yang sejahtera, salim. Ia berdasarkan hadis ini dinyatakan seruan agar berusaha memperbaiki hati dan memeliharanya sebarang kerosakan. Kemudian banyak istighfar. Nabi sendiri kata, aku beristighfar setiap hari lebih 70 kali setiap hari. Hadis riwayat Al-Bukhari. Hadis riwayat Muslim kata, aku beristighfar lebih 100 kali setiap hari. Nabi sendiri yang langsung sentiasa beristighfar. Dakwaan satu lagi kalimah yang juga dianjurkan kita sebut kalimah haqala, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sebab kita ni ialah kita lemah lah, kita nak baiki diri. Ayo, banyak halangan syahwat, halangan iblis, halangan kawan-kawan. Dan perlu kepada keikhlasan dan kesungguhan. Nak baiki diri, tak senang. Kita punya buang penyakit semua. Sebab jangan bawa kita kepada Allah. Yang bawa kita ketaatan. Sebab itu bila Mu'azzam kata hayya 'ala shalah, dan kita sambut dengan la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Dengan isi Allah. Begitu juga kita kena balik kepada Allah Ta'ala. Jalan bersyukur ini tak mudah. Mula mujahadah. Khuffatul jannah bil maqami wa hafatul nar syahad. Jalan bersyukur dengan kesukaran dengan raja-raja, dan jalan ke neraka dengan keselesaan dengan syahwat, dengan habis
pekerjaan pertama bahwa benar syarat dan juga ada visi dari tetapi maksudnya sama. Berdasarkan kenyataan yang adalah yang berpendapat angka itu terletak di hati bukan di kepala. Berdasarkan kenyataan ini, ada pendapat kata angka sebenarnya terletak di hati bukan di kepala. Berdasarkan hati. Inilah mazhab ulama Imam Syafi'i dan majoriti ulama mengatakan Abu Hanifah berkata angka itu terletak di otak. Ada juga berpendapat ia terletak di kepala. Pandangan pertama juga dipilih oleh ahli falsafah, manakala pendapat semua dan pendapat al-Rasul. Al-Maziri rahimahullah berkata golongan yang berhujah bahawa angka itu terletak dalam hati yang berdasarkan firman Allah Ta'ala, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Ini ada angka yang berada di otak. Ya, ayat ini artinya oleh itu bukankah ada baiknya mereka mengembara di muka bumi supaya dengan melihat kesan-kesan tersebut mereka menjadi orang-orang yang ada hati dan dengannya mereka dapat memahami. Surah Al-Hajj ayat 46 kata golongan berucap angka itu terletak dalam hati berdasarkan ayat. Firman Allah Ta'ala inna fi zalika lazikra liman kana lahu qalb. Sesungguhnya keterangan-keterangan dan peristiwa-peristiwa itu tidak syak dari mana ini belajar dari sesiapa yang punya hati yang sedang dibaca. Melalui hal ini Rasulullah meletakkan kebaikan dan keburukan jasad terkait rapat dengan hati dan otak dan sebahagian daripada jasad. Maka kebaikan dan keburukan otak berkait rapat dengan hati. Ketahuilah bahawa hati berada tempat dan akal. Itu pendapat ada. Golongan yang berpendapat bahawa akan terletak di otak berhujah sesungguhnya apabila otaknya rusak maka rosaklah akal. Kerosakan akal muncul daripada kerosakan otak sebagaimana sangkaan mereka dan mereka tiada hujah dalam hal ini. Hal ini demikian kerana Allah Ta'ala menetapkan kebiasaannya kerosakan akal berlaku ketika rosaknya otak. Sedangkan akal bukan terletak di otak dan tiada halangan daripada berlaku sedemikian. Al-Maziri berkata selain dasar-dasar mereka dalam membincangkan berkaitan antara otak dan hati mereka juga menghubungkan kepala perut dan otak Allah. Ini punya rumusannya kita kena bagi. Hati ini kena sentiasa kita kena bagi hati. Muncul kehidupan menurut habis. Kalau hati tak model kalau hati itu baik. Kalau saya kata hati itu kamu raja, kaki tangan mulut dikasih tentera. Jadi kalau raja itu jahat, maka tentera boleh jahat. Kalau raja itu baik, tentera pun jadi baik. Hati jangan. Pengajaran hadis yang pertama, hadis ini mengajar umat Islam agar mengenal pasti kedudukan satu perkara dari sudut pandang Islam. Adakah ia halal, haram ataupun mutasyabihat. Perkara ini penting kerana tindakan dan berat kerja yang dilakukan berdasarkan kedudukan perkara tersebut. Yang kedua, hadis ini menjelaskan bahawa daerah gangguan lingkup perkara yang halal sangat luas. Bahkan ia lebih luas daripada daerah perkara yang haram. Daerah gangguan lingkup perkara yang halal luas. Ia lebih luas daripada daerah perkara yang haram. Hal ini dapat dipahami daripada kedua umpama Rasulullah SAW yang membandingkan perkara haram seumpama batasan haram. Oleh itu selain melaksanakan sesuatu kawasan halal, ya halal ruah, ya halal sikitnya kawasan halal. Tapi manusia dia suka yang sikit kan, yang kawasan kecil dia nak, ya halal tu banyak yang halal. Dengan semua berkaitan hidup, makan, minum, cakap banyak yang haram sedikit. Tapi manusia tidak sedikit. Oleh itu selain kawasan dan kawasan halal, demikianlah betapa besar dan luasnya daerah perkara halal berbandingkan yang perkara haram.
Yang ketiga, ilmu dan orang berilmu kedudukan yang sangat istimewa di sisi agama Islam. Mereka mengetahui sesuatu perkara yang tidak diketahui oleh kebanyakan orang. Dengan ilmu inilah seseorang mampu mengenal pasti setiap kesamaran dalam suatu perkara. Seterusnya membuat keputusan yang menghampiri kebenaran. Ini pentingnya ilmu. Tidak mengaji. Dan kepada sesiapa yang menjalani satu jalan untuk menuntut ilmu, maka sesungguhnya dia menjalani salah satu nur pada syukur Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ilmu yang berikan orang ilmu ini. Jadi kita kena mengaji, tanya, baca, hati, bagi ilmu. Syahid Allah annahu la ilaha illa huwa al-malaikatu wa ulul ilmi. Allah menyaksikan bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Dia, dan para malaikat dan para ilmuwan. Sebagai sebuah ilmu ini dibarisi sejajar dengan para malaikat. Jadi kita kena mengaji. Yang keempat, setiap keraguan dan kesamaran sesuatu perkara sewajarnya ditinggalkan. Yang ragu dan kesamaran sesuatu perkara yang wajib ditinggalkan. Pada tadi putih kita kena giginya, benda yang saya pergi. Ada kala kita pergi pakai light, kita tak fish. Bagi orang yang seperti orang lain pula, yang ada apa ni fish yang kita buat lain. Dalam itu dia orang itu yang hantar benda tak boleh. Sebab kita tersilakan pergi buat syukur pada fish ini. Jadi nampak benda tak boleh, kena buang semua. Hak kan benda-benda yang boleh. Kita pun heran ketika keluar mereka pun terkait dengan fish. Fish itu kadang-kadang tajuk dia Islam saja, tapi dia keluar. Dia punya ilmu dia tak ada. Jadi dia bukan masuk dalam fish dia. Dia nak baca hati, kemudian keluar ke lain. Sebab dia punya ilmu dia dah tidur. Bila dia tidur, maka lagi dia yang mengaku masukkan. Dan nak kena tahu dari Amerika habis sebab bukan benda sama ada keluar benda yang keluar. Jadi kalau hari-hari kita terkendang pada benda-benda kita jadi lemah habis dia nak ibadat pun lemah, nak baca Quran pun lemah, nak sedekah pun lemah habis cara syaitan diberi kerosakan ada secara profesional. Ibu dan Jauzi itu satu kita daripada tarbis yang diberi diserah dia orang ahli ilmu, ahli jahil, ahli hadis, ahli tafsir, ahli Quran, semua diserah dia. Ini adalah cara ahli masjid diserah. Macam mana cara bukan? Dari nak tahu kita itu tergoda dari dia. Amalan kita, ada amalan kita itu pakai lama keseluruh. Dari dulu kita weekday, sekarang weekday. Dari dulu kita berbang awal, sekarang kita semua itu petanda. Iblis lah, bedanya, bodoh kita. Jadi kita kena cepat-cepat bertawar. Sebab ajar ni akhir-akhir ni orang masih gantung. Sana gantung, mesti gantung. Tapi kawan saya tak ngomong. Kawan. Dia kata haji kawan saya baru meninggal. Dia punya blood pressure 220. Lepas tu kena tahan 12 hari di hospital haji.
meskipun ada. Setiap keraguan yang sama dalam suatu persoalan yang ditinggalkan hal itu agar diri kita tidak terjebak dengan para haram. Hadis ini berdasarkan prinsip sadz zara'i, yaitu menutup pintu keburukan. Selain itu tidak menjauhi kesalahan ini, kita sudah menghias diri kita dengan sebab zina itu haram, tapi dalam Quran sebut wala taqrabu zina. Sudah tutup. Dia punya kaedah dia. Semua sudah tutup. Kena jauh. Dia sudah yang mendekat. Yang mendekat di sini. Kaedah dia. Sarana apabila kita akan memeriksa, memperbaiki dan memberi perhatian adalah hati merupakan raja dalam diri. Bahkan ia merupakan anggota yang paling penting. Jadi banyak-banyak yang paling penting anggota kita hati. Hati yang kita kena jaga. Yang fizikal akhirnya mati ya. Tapi hati itu dia bawa azab pada akhirat. Jadi yang paling utama adalah hati. Kata Imam Ghazali dia bagi dia. Dia kata kalau ada orang tegur kita, orang tegur kita, dan dia beritahu lah. Dia kata dalam kasus ada ular. Kita pun tentu ada ular. Kita langsung terima kasih ya Allah. Kalau ada duit 1,000 kita bagi 1,000 dia. Sebab anak-anak tegur setelah dan ya Allah itu juga. Tapi bila orang kata kamu ni mata jaga sikit dengan perempuan, berhenti dulu dia. Dari mana? Padahal ini boleh buat kan? Yang tadi ini mati sekalinya, jasa matinya. Yang ini hati-hati, benar-benar akhlak. Bahaya besok. Atau mana kita pentingkan harunya, akhir mati ya. Tak ada mata mati lah, semua mati. Kadang-kadang kita pun tengok orang mati di usia, orang kita mati juga. Yang penting mati macam mana? Mati kita nak mati husnul khatimah. Mati dengan la ilaha illallah. Caranya apabila kita akan memeriksa, memperbaiki dan memberi perhatian pada hati, kerana hati merupakan raja dan hati bahkan yang merupakan anggota yang paling penting. Makanan yang halal dan berusaha-usaha mendapatkan yang halal kerana ia sangat memberi kesan ibadah. Yang kerajaan makanan yang halal dia ada kesan. Imam Ahmad rahimahullah berkaitan tentang perkara yang menurut hati beliau makan makanan yang halal. Itu kata Imam Ahmad ini anak buah masyarakat ini. Tapi bab mengaji hati maksudnya belajarnya Imam Ahmad. Lalu begitu. Imam Ali belajar hadis dengan Az-Zuhri kali ini. Ada ketika Az-Zuhri pergi hati majlis Imam Ali, mengaji dengan Imam Ali. Padahal Imam Ali itu jinnya mereka. Lalu mereka ilmu mereka tidak ego lah masing-masing. Kejap dari yang murid, kejap dari tubuh. Itu kata Imam. Antara ungkapan itu Imam Ahmad dibuka oleh sahabat-sahabat saya. Dia kata perjalanan hidup dia kata tidak akan sesat. Kalau kita ikut kita mati husnul khatimah selamat atau selamat tadi. Sebab dia ada azab kubur, dia ada azab pada masa, dia ada azab di syirak. Azab ini begitu tahun dan kebenaran. Dia kata kesusahan, risauan itu tidak akan berhenti kecuali apabila dia kata kaki kanan seseorang itu melangkah bersyukur. Itu dia kata baru center. Dari kaki kanan tak masuk ke syukur, dia kata belum selamat semua. Memang itulah perjalanan. Semua orang ada dalam syirak. Atas neraka itu semua orang akan pada neraka. Itu pun kasih kita gerak berita atas satu
sirap yang begitu tajam, begitu halus, nak lepas. Tak tahu berapa tahun, tak tahu berapa tahun pasti. Sehari di akhirat 1000 tahun di muka bumi. Dan akhirnya bila kita membaca hati ini, kita dapati permulaan satu perkara berkait apa dengan halal dan haram. Namun natijah dan akhirnya satu perkara adalah hati yang baik atau hati yang besar. Alhamdulillah. Kita baca uraian daripada Imam Ibnu Al-Asar Al-Mu'ikalan, ada Imam An-Nawawi rahimahullah, seorang mujtahid dalam kalangan mazhab Asy-Syafi'i. Hebat Imam An-Nawawi, walaupun umur dia 45 tahun sahaja, tapi alim sungguh, sangat-sangat alim. Dan dalil kealimannya, kitab-kitabnya luar biasa. Kitab Syarah Muslim, kitab Riyadhus Shalihin, kitab Al-Azkar, dan banyak kitab-kitab lain itu menjadi dalil kealiman dan juga kewarakan dan juga kecintaan.